derivation. Saya buat sampai mana? Graf. Graf. Derivation dah lah eh. Maksudnya differentiate tu. Differentiate ada ajar tak? Ingat tu. Ingat graf je. Okay. So graf ni kalau you tengok akan kenapa x equals to a sin omega t. Tapi kalau you tengok video tadi, dia adalah x equals to a cos omega t. Apa beza sin dengan cos? Sin dengan cos adalah menunjukkan where is the initial starting point dia lah. So macam mana sin ni, kalau maksudnya bila t 0 dia duduk dekat x 0. Maksudnya dia duduk dekat equilibrium. Okay, pertama sekali bila nak buat soalan chapter ni, awak kena faham apa itu equilibrium. Equilibrium maksudnya adalah ni titik. Titik di mana dia without any external force. Okay, macam contohnya ni kan. Okay, awak ada apa ni? Awak ada straight line ni. Okay ni, saya buat contoh ni. Ini saya punya pendulum. Nanti kan awak buat eksperimen pendulum kan. So awak, bila awak ikat-ikat, awak letak dia macam ni. So ini adalah x adalah equal to 0. Ini adalah dalam keadaan equilibrium. Maksudnya dia berada dalam keadaan static lah, at rest. Okay. Sama juga macam case ni. Okay, kalau case ni saya ada spring, lepas tu saya letak. So dia berada di sini. Ini adalah equilibrium. Equilibrium tu maksudnya waktu objek tu tidak diletakkan any external force. So equilibrium tu maksudnya objek tu when at rest lah. Sama juga dengan ni, awak gantungkan string. So awak letak loaded. So bila awak letak loaded, awak tak goyangkan lagi. So itu adalah equilibrium lah. Cuma bila you dah tarik, so dia akan ada external force lah, dan external force tu akan menyebabkan ada restoring force. Ni FS ni kita panggil dia restoring force lah. So di mana A dengan restoring force always opposite direction dengan X. So X tu tolong tengok eh, kalau awak tengok maksud X, X adalah X, mana dah tak ada dulu X. Ni X. Okay. X adalah displacement from equilibrium position. Maknanya dia adalah jarak daripada equilibrium position. So kalau awak tengok dekat sini, ni. X ni adalah daripada equilibrium position. Dia bukan daripada wall eh. Dia bukan daripada wall. Okay, katakanlah wall sampai ke sini adalah 100 cm. So itu bukan X. X mesti daripada equilibrium. So please be careful. X mesti start daripada equilibrium position. So kalau awak tengok semua ni lah, daripada equilibrium position lah. Sama juga kes ni, yang ni X dia adalah start daripada equilibrium position. Okay, boleh faham tak yang equilibrium position tu? Boleh. Boleh tak? Boleh. Okay. The next one adalah yang sin dengan cos tu. Okay, so apa itu sin, apa itu cos? Okay, formula asal, formula yang dia given to you adalah ini, A sin omega T. Ini bermaksud bila at t kosong, stopwatch dia nak start tu, x tu adalah dekat equilibrium lah. Maksudnya dia start dekat kosong. So that's why you akan dapat graph sin. Tapi equals to a cos omega t bermaksud dia dah berada di amplitude lah. Dia dah ada dekat positive a. Di mana ini x adalah kosong, ini x adalah kosong, ini x sama dengan positive a. Maksudnya dia duduk dekat amplitude lah. Ada juga formula x equals to negative cos omega t. Negative ni maksudnya dia duduk sebelah sini lah. Dia duduk dekat x equals to negative a. So formula ni boleh jadi macam-macam. Dia tak semestinya a sin omega t. Dia boleh jadi cos, boleh jadi negative cos, boleh jadi negative sin. Negative sin macam mana pula? Negative sin masih lagi duduk dekat kosong, tetapi dia tak, kalau yang ni dia akan bergerak ke kanan. Maksudnya lepas ni dia akan gerak ke kiri, this one, ke kanan. Kalau x sama dengan negative a sin omega t, maksudnya this one dia start kat kosong tapi dia bukan akan gerak ke kanan, dia akan gerak ke kiri. Itu maksud negatif. Boleh tak ni? Faham tak tu? Tu faham tak tu? Yang ni ada dekat ni nanti, dekat graf nanti. Maksudnya graf, mana graf? Josh dekat sini. Ni mana? Okay. Graf. Ke memula. Ada gambar yang dia patah balik tu.
Mana gambar dia patah balik tu? Ah ni, ah gambar ni. Ah, kalau awak tengok ni, tengok ni formula dia x equals to negative a sin omega t. Maksudnya dia dekat equilibrium tapi dia tak gerak ke kanan, dia akan gerak ke kiri lah. Ah, so that's why dia akan dapat negatif. Okay, kita pergi tengok kepada graf ni. Hari tu yang kita buat tu kan. Okay, ni graf ni. So ini adalah graf yang you kena tahu sebab dalam you punya learning outcome discuss eh, discuss pasal graf kan. Okay, so saya akan buat balik semula lah yang ini eh. So ini adalah when formula dia x equals to a sin omega t plus phi, di mana phi adalah zero. Apa itu phi? Phi is initial phase. Initial phase maksudnya fasa permulaan dia. So fasa permulaan dia ni boleh berada di antara zero and a lah dekat amplitude. So dia boleh ada di mana-mana lah. Dia nak letak zero, boleh nak letak a, boleh nak letak di antara pun boleh. Dekat mana? Maksudnya bila you nak lukis graf tu, dia starting point dia dekat mana? Kalau dia start kat zero, you akan lukis graf macam ni lah. Tapi kalau dia start kat sini, graf you akan jadi macam ni lah. Ha, itulah maksud initial phase. Ini permulaan fasa. Ini nama dia ni initial phase. Ha. Yang ini nama dia phase, fasa. Jangan confuse ini dengan ini eh. So bila in the exam, look at the question lah. Kalau dia ask you about phase, ini. Kalau dia ask you about initial phase, adalah ini. So dalam case yang nombor satu ni, they ask, they say that initial phase is zero. Maksudnya zero lah, tak ada lah. So formula U akan jadi A sin omega T plus zero. So X akan sama dengan A sin omega T. So this is your formula lah akan jadi. So graph U akan jadi bentuk graph macam ni lah. Because dia minta X lawan T. So X adalah meter, T adalah second. So graph awak akan jadi bentuk bila T kosong, X kosong. So this is your starting point lah. Dan dia adalah graf sin, sin bentuk S. So inilah graf dia. So yang ni label period, yang ini label A, yang ini label negative A. So saya rasa yang ini awak tahulah kot, biasa kan amplitude, negative amplitude. Kenapa ada A positif, negatif? Sebab dia kan gerak kiri, kanan, kiri, kanan. So dia ada A mag positif, A negatif. Satu cycle saja, satu cycle adalah one period. Okay, kita masuk pula yang kedua. Okay, kita tengok yang kedua. Okay, yang kedua dia kata bila T0, X adalah dekat positif A. Okay, macam kes ni tadi dia duduk dekat equilibrium. Maksudnya X0, T0. Okay, kes kedua ni dia tak duduk dekat equilibrium. Dia kata bila T0, X adalah positif A. So dia duduk dekat... Equilibrium tu kosong eh? Ha, equilibrium tu kosong. Iaitu waktu awak tak meletakkan apa-apa force. Ha, equilibrium tu maksudnya... kalau saya gantung, dia duduk di situ, dia duduk, dia diam-diam dulu cikgu, at rest. That is equilibrium. Boleh? Boleh faham tak equilibrium tu maksud dia apa? Okay. Okay, bila T0, X adalah positif A, so T0 adalah X positif A, so apa yang awak kena buat? So dia tak duduk kat equilibrium, so tapi awak dah tahu sebenarnya dia adalah cos, iaitu A cos omega T. Sebab apa dia duduk dekat puncak lah. So kalau saya lukis graf, saya dah tahulah graf dia akan berada di starting. Maksudnya kalau saya lukis graf, ini X, ini meter, ini T, ini second. Bila T kosong, X saya adalah dekat A. Nah, sebab dia kata bila T kosong, X saya dekat A. Positif A pula tu. So graf saya akan jadi bentuk macam ni. So ini graf apa? Graf cos. So awak boleh tahulah kan yang ini. Okay. Tetapi kalau you nak buat sin boleh, tapi you kena ada phi. Okay, macam mana nak buat ni? Okay, kita akan buat kat tepi lah. Kita kena masukkan nilai satu-satu. X sama dengan A sin omega T plus phi. So T saya kosong, X saya pula positif A. So saya akan letak positif A ni. A ni saya masukkan dalam ni lah. Sama dengan A sin omega 0 plus phi. Ini 0 lah, omega darat 0, 0. Okay, so A bawa pergi sana dapat 1. A bahagi A satulah kan. Phi. So awak kena cari sin apa dapat, sin apa dapat 1. So kita akan guna kalkulator. Mana kalkulator saya? Ni kalkulator. Okay. So kalau awak tengok kalkulator saya ni. Okay, saya mesti tukar ini mode radian eh, sebab kita dalam chapter 9 kita terus guna kalkulator mode radian. So tekan shift, tekan menu, so angle 2 kita pilih radian. Ha, ni radian. Okay, saya terus tekan shift sin 1. So adalah pi over 2.
So maknanya phi saya adalah pi over 2 lah. So kat sini saya akan letak pi over 2. Okey, maksudnya formula baru saya akan jadi A sin omega t plus pi over 2. Or formula ni. Selalunya saya akan pakai formula ni lah. Yang ini sebab ada pi over 2. Tapi kalau jangan terkejut lah kalau ada formula dia pakai macam ni. Maksudnya dia adalah dekat positif A lah. So dua-dua formula diterima. Okay. Kalau graf ni awak faham bentuk dia macam ni. Katakanlah dalam exam dia bagi awak graf, dia bagi awak equation macam ni. Dia tanya macam mana shape bentuk dia. Awak akan tak tahu nak buat ni. Sebab apa? Dia ada pi over 2. Okay. Bila nak buat, katakanlah dalam soalan, apabila selalunya dalam exam dia bagi nilai. Kalau nilai kita masukkan nilai je lah. Okay, yang ni saya bagi general lah supaya awak faham maksud shifting ni. Okay. This is the equation kan? Ni sama equation ni. Okay. Tanpa kita tahu bahawa dia adalah cos, saya nak kena lukis graf. Okay. Bila saya nak kena lukis graf, saya tengok dulu apa dia punya mean. Mean dia adalah sin. So saya akan lukis graf sin dulu. Dan dia positif. So saya akan lukis graf sin positif. Ha, ni graf sin positif lah. Okay. Dan dia adalah positif pi over 2. Kalau you tengok ada dekat dalam you punya nota pasal shifting. Ha. Shifting. Dekat mana? Ni. Rules. If phi is negative value, shift the y-axis to the left. If phi is positive value, shift the y-axis to the right. So ini adalah rule untuk shifting. Okay. So maksudnya yang kita akan gerak adalah part CY. Okay, part CY. Okay, awak tengok part CY. Memanglah yang ini X. Cikgu ni X. Ini X tu adalah displacement. Y axis ini, ini Y axis. Awak tengok Y axis ni. Okay, awak nak kena shift ke mana? Ke kiri ke ke kanan? Kalau positif tadi dia cakap apa? Kanan. Ya, ke kanan. So saya akan bayangkan ni, ini benda ni. Benda ni boleh terangkat. So saya akan gerakkan dia sebanyak pi over 2. Okay, pi over 2 macam mana? Okay, tengok ya. Yang ini sebenarnya adalah bentuk cycle. Okay, ini adalah one cycle, one complete oscillation. Macam mana you cikgu tahu ni one complete oscillation? Kalau saya buat ini, bentuk dia atas. Yang ini bentuk dia saya gabungkan. Dia jadi bentuk bulat. Ini lorekkan ni, gabung dengan lorekkan ni, dia jadi bentuk bulat. And then awak boleh pecahkan dia kepada empat. Empat quadrant lah. Ha, iaitu pi over 2, pi, 2 pi. Ayat itu 90 darjah, 180, 270, 360. So sekarang ni tadi saya nak kena shift sebanyak berapa pi over 2. Maknanya saya perlukan 1/4. So mana 1/4? Ni 1/4. Ni. So maknanya saya gerakkan ni pergi ke sini. So graf saya nanti akan bermula dekat top. So maksudnya graf saya akan jadi dekat top ni. So graf saya jadi bentuk macam ni. So sama tak graf ni dengan ni tadi? Eh samalah. Yelah, bentuk dia macam ni lah kalau dia sin omega t plus pi over 2. Boleh tak? Boleh faham tak maksud shift graph tu? Ha? Eh, awak ni okey ke tak okey ni? Ha? Ada masuk dia. Cikgu ulang, cikgu. Okey. Sekarang ni graf awak. Cuba nak shift pi over 2 kan? Saya nak pi over 2. Pi over 2 adalah ni 1/4. Sekarang ni kalau awak tengok mula-mula sekali apa yang awak kena buat, awak kena lukis graf asal. Graf asal dia adalah graf siapa? Graf sin. Kita lukis graf sin ni, bentuk graf sin. Sin S, bentuk S, sin. Saya nak gerakkan siapa? Saya kena gerakkan ni y axis ni yang saya highlightkan ni. Saya kena gerakkan dia. Saya kena gerakkan dia ke mana? Ke kanan. Kenapa saya kena gerakkan dia ke kanan? Sebab dia positif. Kalau dia negatif baru gerak ke kiri. Dekat mana cikgu tahu ni? Dekat dalam nota ni ada tulis. Phi negative value shift to the left. Phi positive value shift to the right. Ni ada kat nota ni. Okay. Sekarang ni awak nak gerak berapa? Nak gerak berapa? Okay. Awak kena ikutlah. Dia nak gerak pi over 2. Pi over 2 ni ada 1/4. So saya akan gerakkan dia 1/4 ni. 1/4. Maksudnya yang ini saya buang lah nanti. Sebab saya punya axis ni dah bergerak kat sini. So inilah starting point saya. So saya akan lukis balik. So ini saya punya permulaan. Graf saya akan jadi macam ni. Okay, dia macam ni kan. Tapi awak kena sambung.
Sebab awak kena cukupkan satu cycle. Kena cukupkan satu cycle. Yang ah, ya, sebab awak kena buat satu cycle. Dia ini adalah kita nak tentukan permulaan dia saja. Kalau awak shift sampai sini ataupun awak shift sampai sini, ah ya, sambung balik. Kena satu cycle. Dan graf dia mesti adalah graf sinusoidal. Graf dia bersambung macam tu. Dia tak ada, cikgu, graf saya mula-mula macam ni, cikgu. Lepas tu dia jadi zigzag. Bukan, dia adalah uniform. Dia adalah simple pendulum. Simple pendulum tu maksudnya apa? Kalau dia gerak dari kanan, dia akan pergi kiri. Lepas tu dia pergi kanan, kiri. Lepas tu dia kanan balik. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Without loss of energy eh. Dia macam father clockwise. Father clock, father clock tu. Ding, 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 ding. Okay. Okay, kenapa tak apa. Kalau tak faham ni lagi, kita buat yang nombor dua pula. Okay, nanti yang ini buat yang nanti pada nota. Okay, kita buat nombor ni pula. When x is 0, a adalah sin omega t plus phi. Tapi kali ni t kosong, x adalah negatif a. Maksudnya gambar awak ni dia duduk belah kiri. X kos awak ni. Lah. Haa, okay. Graf tu duduk macam ni. Okay, so apa yang kita nak buat? Kita masukkan nilai lah. Okay, so saya masuk terus eh. Nilai ni negatif a. So negatif a sama dengan a sin omega kosong plus phi. Phi tak tahu eh. Saya nak cari phi sekarang. Okay, A bahagi negatif A, negatif 1 lah sama dengan sin phi. Ha ni. So saya pergi dekat calculator, shift negatif 1. Negatif 1. So saya akan dapat negatif pi over 2. So maksudnya phi saya akan dapat negatif pi over 2. Ha, so negatif pi over 2. Sebenarnya ada akan dua jawapan. Satu lagi negatif pi over 2. Satu lagi adalah 3 pi over 2. Ha, macam mana cikgu tak minta tahu 3 pi over 2? Okay, jadi kita tekan 3 pi over 2. Sin 3 pi over 2. Awak akan dapat juga negatif 1. Kenapa pula tak faham lah. Okay. Kalau awak tengok ingat balik yang saya baik pecahkan tadi pi over 2, pi, 3 pi over 2, 2 pi. Okay, pi over 2 maksudnya you punya sin akan dapat kosong. Ha, kalau pi, ha, tekanlah shift pi dapat apa? Sin pi. Ha, awak akan dapat kosong. Eh, sin pi over 2 dapat apa? Dia kosong. Ha, yang ini sin pi over 2 dapat 1. Sin pi akan dapat kosong. Okay, sin 3 pi over 2, 3 pi over 2 dapat negatif 1. Sorry. Negatif 1. Sin 2 pi akan dapat balik, tekan sin 2 pi. Awak akan dapat kosong, kosong. So maksudnya kosong ni ada dua. Kosong ada. Satu bila sin kosong ni. Sin kosong dengan sin 2 pi akan dapat kosong. Dengan sin pi ada tiga. Kenapa ada tiga? Sebab dia kan ada tiga titik yang terkena kat kosong. Okay, lepas tu adalah sin pi over 2 dapat 1, sin 3 pi over 2 pun akan dapat 1. Okey, macam mana pula negatif pi over 2 pun dapat 1? Ya, bila tekan calculator, negatif pi over 2 pun akan dapat 1. Sebenarnya awak tengok kat graf ni. Okey, ni saya lukis graf. Okey, lukis graf. Okey, saya lukis graf. Ni sin. Okey. Berapa kali dia dekat kosong? 1. Kita buat 1, 2, 3. Betul lah 1, 2, 3. Dekat sin kosong, kosong. Dekat sin pi, kosong. Dekat sin 2 pi, kosong. Okey, berapa kali pula dia dekat 1? Ni sekali je, ni 1. Yang ini pula negatif 1. So sebenarnya dia berdasarkan graf ni. 1 tu apa? 1 tu paling maksimum. Kalau awak tekan apa-apa, sin paling apa-apa pun paling maksimum adalah 1. Dia tak akan lebih daripada 1. Okay, so dari sini apa yang saya akan dapat bahawa ada dua, satu negatif pi over 2, satu lagi 3 pi over 2. So nanti awak akan ada dua pergerakan yang awak kena buat lah. So graf saya akan dapat A sin omega t minus pi over 2 or yang kedua x equals to A sin omega t plus 3 pi over 2 or satu equals to negative A cos omega t. So kalau saya tak akan buat yang pi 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 tu. Saya akan pilih yang ni tadi yang ni kan. Yang saya akan pilih ni.
Sebab apa saya akan pilih ni? Sebab saya tahu dia dekat negatif. So dia adalah negative cost dan graf dia mesti negative cost. Okay, kita tengok betul tak graf dia? Okay, jawapan ni memang akan negative cost lah. So yang ini graf dia adalah kat bawah sebab dia adalah negatif kan? X meter, T second, graf you akan dapat shape macam ni. Ha, mesti satu cycle. Maksudnya kalau permulaan dia di truth, balik mesti bawah truth. Kalau permulaan dia dekat top, berakhir dekat top. Dia mesti one cycle. So ini amplitude, ini negative E. Okay, kita formula 2 ni sama dengan gambar ni. Okay. Ha. Kita tengok sama-sama. Ha. Ini yang shifting ni. Okay, formula dia X sama dengan A sin omega T minus pi over 2. Okay, ni formula dia. Okay, so pertama sekali apa saya nak buat? Saya tengok ni. Ni graf apa? Sin. So saya lukis sin. Ha, ni. Saya lukis sin graf. Okay, lepas tu saya nak shift ke mana? Okay, nak tengok ke siapa kiri. Shift. Ya, saya tengok ni ke kiri. So saya kena gerakkan, saya gerakkan siapa ni? Paksi Y. Saya kena gerakkan dia ke kiri sebanyak pi per 2 iaitu 1/4. Ha. Tapi belah sini tak ada. Kalau saya gerak, saya dapat apa-apa. So apa saya kena buat? Saya kena sambung. Buat sambungan. Ha, cycle. Okay, saya akan gerakkan ni. So yang ni, saya gerakkan dia sebanyak ni, pi over 2. Ni pi over 2 lah ni. Ni pi over 2. Daripada original ke sini pi over 2 lah. So maksudnya graf saya akan bermula dari mana? Dari bawah ni lah. Ni. Ha, sebab saya gerakkan, saya tolak dia ke sini. So inilah saya punya graf baru. So yang ni janganlah tengok. Ni tak ada lah. So graf saya bermula pada bawah. So graf saya akan jadi macam ni. Sama tak dengan gambar ni? Ya, sama. Ha, kalau gerak ke kiri, maknanya awak gerak ke kiri. So ini permulaan awak. Okay, saya ulang balik saya ulang balik kalau siapa yang tak faham tu. Pertama sekali saya buat sin. Macam mana graf sin? Macam ni graf sin. Okay, saya kena ke kiri ni, kena gerak ke kiri because dia adalah negatif. Ke kiri. Okay, saya nak kena gerak ni ke kiri sebanyak pi over 2. Tetapi saya tak ada sebelah ni gambar raja. So saya extend. Extend. Okay, pi over 2 mana? Inilah pi over 2 ni. Ni pi over 2. So yang lain, so graf saya akan bermula dekat bawah. So graf saya akan bermula dekat sini. So nampak sama je. Inilah jawapan ni sama dengan jawapan ni. Okay, kita buat satu lagi 3 pi over 2. X sama dengan A sin omega T plus 3 pi over 2. Okay, tengok 3 pi over 2. Apa pertama sekali buat? Saya dia adalah graf sin. So kita buat graf sin. Okay, nak gerak ke mana sekarang ni? Ke kiri ke? Ke kanan. Yes, sebab dia positif. Dia ke kanan. Tapi saya kena gerak berapa kali? 3 kali. 3 kali. Ah, so saya kena gerak 3 kali. 1, ni 1, 2, 3. Ha, sampai rumah ni. So ni awak gerakkan dia 1, 2, 3. So dia berakhir di sini. So di sini lah baru dia nak. Dia bermula kat mana? Ni buang lah, buang, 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 buang. Dia bermula dekat bawah. Sama tak dengan graf tadi? Eh, sama. Boleh? Boleh faham tak maksud shifting graf tu? Faham. So saya rasa saya harap awak faham lah. Okay, tak apa. Nanti kita buat lagi. Okay, kita buat yang ni pula. Okay. Okay, yang ni pula. Kali ni dia kata bila x equals to a sin omega t plus phi when t 0, x 0. Eh, cikgu dia duduk kat equilibrium. Ha, betul. But v is negative. Maksudnya awak punya pendulum betul duduk dekat equilibrium tapi dia tak nak gerak ke kanan, lepas tu dia akan gerak ke kiri sebab dia negatif. So lepas ni dia akan gerak ke kiri lah. So sebenarnya awak dah tahu dah idea dia. Sebenarnya formula dia akan sin. Kenapa sin? Sebab dia duduk kat equilibrium tetapi kita akan letak negatif. So apa beza ni dengan atas tadi? Atas tadi T kosong, X kosong, dia tak ada cakap dia gerak mana-mana. So selalunya logiknya dia akan gerak ke kanan. So that's why dia adalah formula ni positif. Sebab dia kita anggap dia gerak ke kanan. Okay, tapi kalau dia ada mention the word negative, meaning dia adalah moving to the left. So you have to put negative lah.
So graf saya kita dah tahulah graf kita adalah graf negative sign. So ini graf negative sign ke bawah lah. So ini x, ini meter, ini t, ini second. Ini a, ini negative e. Okey, tetapi katakanlah kita nak cari phi. Ah, ini kalau boleh buat kalau awak faham konsep lah, awak tahu oh dia duduk kat mana. Ha. Okey. Ha, kalau awak kata dah ini kosong. Macam mana awak tahu ni kosong? Ha, macam mana Aziz tahu tu kosong? Masukkan nilai kan Aziz kan? Substitute. Ha, yes, you substitute. So saya masukkan kosong bahagi A ni. Saya masukkan nilai ni. Ini masuk kosong ini. Saya cakap macam tadi lah. So kosong bahagi A kosong. Ini kosong. So sin phi. Ha. So ha, tengok balik. Sin apa dapat kosong? Banyak tadi. 180 dengan 360. Okay. Sin. Sin pula. Phi awak adalah kosong pi. Pi eh? Pi dengan 2 pi eh? 2 pi. Kosong pi dengan 2 pi. Kalau tak percaya tengok ah 2 pi tadi ke ni. Pi kosong. Okey, lepas tu dengan sin kosong lah. Sin kosong tadi saya tak buat lah. Okey, tapi jawapan dia Haziq hanya pi saja. Kenapa? Kenapa? Ha, kenapa pula pi je? Ha, kenapa? Kenapa? Okey. Contoh 80. Ah, sebab dia adalah kes patah balik yang ni. So kalau ikut kosong tak boleh. Kosong maksudnya dia duduk kat equilibrium, kes atas tadi. Ni kes atas. Ni ini adalah betul. Dia adalah kosong. Phi kosong. Phi kosong maksudnya dia adalah duduk dekat equilibrium. Ha, dia duduk kat equilibrium dan dia permulaan. Okey, lepas tu yang kedua awak cakap adalah pi. Pi duduk kat sini. Ha, dia duduk kat sini. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak sekarang? Yang ni macam nak lepas ni ke kanan, yang ni duduk kat kiri. Okey, lepas tu adalah 2 pi. 2 pi ni adalah dia kembali ke zero. So the one yang duduk dekat left adalah pi only lah. Yang ke kiri, ke arah kiri adalah pi. So that's why formula awak akan jadi x a sin omega t plus pi or x equal to a sin omega t minus pi. Dua-dua boleh terima. Kalau ikutkan awak punya ni, mari kita tengok. Ada tak? Awak punya shifting ni. Cikgu. Ni dia tunjuk. Ha ni. X sama dengan a sin omega t plus minus pi. Dua-dua boleh. Positif boleh, negatif pun boleh. Ha, sebab apa? Kenapa positif boleh, negatif boleh? Sebab kalau kita lukis dia punya lukisan, awak akan dapat benda yang sama lah. Ha, okay, saya ulang. Faham tak yang tu kenapa dia hanya pilih pi? Sebab pi tu je yang menunjukkan dia ke kiri. Kalau kosong, dia akan duduk equilibrium, phi kosong, lepas tu dia gerak ke kanan. Kalau 2 pi tu, dia dah kembali balik ke original position. Boleh? Kalau 2 pi pun sama kan? Ah, 2 pi sama dengan kosong. 2 pi kan buat lagi 2 equation lah. Ah, dia cycle yang sama. Ah, kita hanya belajar satu cycle je. Kita tak ada itu benda itu nanti sem 2 ke chapter 11 dan itu benda lain, itu benda lain. Kita belajar satu cycle dia, betul. Dia akan jadi nanti pi tu tambahlah net. Ha, ada itu tak adalah kita tak exam awak tak sampai tahap tu. Ah, okey. So saya ulang balik kosong. Kalau kosong maksudnya dia macam ni, dia mula kat sini, so dia akan lepas tu gerak ke kanan. So pi maksudnya dia duduk kat kosong tapi lepas tu dia akan gerak ke kiri. Kalau 2 pi dia duduk kat kosong, dia dah kembali ke original, lepas tu dia akan gerak ke kanan. So the one that rule ke kiri hanyalah pi sahaja. Okey, tapi ada 2 pula, kenapa plus dengan minus? Okey, kita kena tengoklah pula graf. Okey, kita tengok graf. Graf dia adalah tadi x equals to apa tadi? A sin omega t plus pi. Okey ni kita buat yang ni. Graf apa kita nak buat? Graf sin. Okey, okey graf sin. Okey, saya nak shift dia ke mana? Ke kiri ke kanan? Ke kanan. Okey, saya akan beri ke kanan sebanyak berapa pi? Pi berapa? Ha? Dua. Dua. Yes. Dah dua. So saya akan shift dia dua lah ni. Dua. Dua. Dua lorekkan ni. So ini starting point saya. So maknanya graf saya bentuk macam mana? Dia start daripada sini ke bawah. So graf saya macam ni lah. Lambung sama tak? Ah, sama. Yes, yeah, sama. Ya, yeah, kena cukupkan satu cycle.
kena cukupkan satu cycle. So kalau awak bermula daripada titik kosong, so awak mesti berakhir dengan titik kosong juga. Ha ni. Okey, ini kalau dia positif. Okey, apa jadi kalau dia pun negatif lah? Okey, kita buat dia negatif. X equals to A sine omega T minus pi. Okey, sama juga graph sine. Kita akan buat graph sine. Ini adalah biasalah. Okey, kita nak gerak ke mana? Ke kiri ke kanan pula? Ke kiri. Yes, ke kiri. Habis tu tak ada sambung. Sambung. Yes, sambung kan dia. Sebanyak dua. Ya, dua. So graph awak macam ni. So janganlah bermula kat sini. Graf awak bukan bermula kat belakang. Graf awak ini kita nak cari starting point dia je dia. Ini. So graf awak adalah ke bawah juga. So sama. Nah, so maknanya pi ke positif ke negatif ke dia will get come out dia graf yang sama. So that's why dia tulis dekat dia punya nota kuliah positif or negatif pi boleh. Okay, jangan risau dalam exam dia tak bagi general macam ni. Dia akan bagi you nilai. So, kalau dia bagi unit saya, cuma saya cerita yang ni kalau mungkin dalam konsep lah UPS ke dia boleh tanya lah. Dia kata okay, mana graf ini dia tanya. X equal to A sin omega T. Dia bagi A, B, C, D. Ni graf apa? Mana graf yang sama dengan ni? Tak tahu, tak tahu nak buat. Sebab ini boleh tanya kat konsep lah. Yes. Sebab apa kalau untuk PSPM dia akan bagi nilai. Dia akan bagi nilai. Awak tak akan shifting-shifting ni, awak tak buat ni sebenarnya. Dia akan bagi nilai. Contohnya X sama dengan 7 sin 7 T minus pi. Okey, dia bagi awak nilai macam ni. Dia kata sketch graph. Okey, apa yang saya akan ajar awak buat, awak masukkan nilai. Maksudnya buat dulu. Bila T kosong, awak masukkan T kosong. Awak tekan-tekan-tekan-tekan calculator, awak dapat X sama dengan 7. Cikgu, saya tekan calculator, saya masuk nilai ni, make sure calculator mode radiant. Awak tekan-tekan-tekan ni, awak dapat 7. 7 ni sama dengan siapa? Sebenarnya sama dengan amplitude. Dia tak akan pergi beyond 7. Kalau awak tekan-tekan calculator, awak dapat 10, salah lah. Kenapa cikgu cakap tak boleh dapat lebih daripada 7? Tak faham lah, saya pun tak faham lah. Cuba cerita kat saya kenapa. Yang angle semalam tu memang kurang pada 10 kan? Itu cerita lain. Oh, ya ke? Okay, sorry. Itu nak OBHHM. Ni saya tanya sekarang ni kenapa X displacement ni tak boleh lebih daripada 7? Sebab amplitude dia memang 7 dekat 7C. Ya, amplitude dia 7. Apa itu amplitude? Tak faham. Highest displacement. Dia maximum, yes. Highest displacement, maximum displacement. Pernah tak tengok video yang pencara tu baling bowling tu? Dia kata, I live in physics, dia kata. Ada tak tengok video tu? Tunjuk. Oh, yang dia lepaskan bola kat muka. Yeah, dia lepaskan bola kat muka dia tu kan. Dia kata, I believe in physics. Lepas tu dia kata, ni ala HHM ni dah banyak metrik pula dah. Saya tak tahu nak tulis apa. Super harmonic motion, bowling. Bowling ball. Kan keluar bowling pula dah. Macam tu lah. Rasa dia famous dah tu. Tak tahu lah, tak canggih sekarang. Tak jumpa lah. Yang dia ada profesor tu kan, dia buat dekat lecture. Ni lah profesor ni. Dia ada buat bukan bola bowling kan, bola besar kan. Oh. Yang sebelah tu. Mana? Saya lajukan. Cikgu yang kat tepi tu. Video baru. Video baru ni. Ni. Oh, ada video baru. Oh, pandai pula awak. Ni. Oh, baju dia macam clown pula dah. Pedal lah. Maknanya awak belajar ni. Semua awak belajar benda yang orang buat. So, ni dia letak kat muka dia. Dia kata dia akan lepaskan dia katakanlah kat 7. Dan dia percaya benda tu tak akan lebih daripada 7. Memang betul. Itulah amplitude maximum displacement yang awak lepaskan. Bila awak lepaskan dia, dia tak akan pergi beyond daripada tempat yang awak lepas. It will not go higher than the one that you release. Tak, dengan syarat awak tak letak external force lah. Itu kalau you letak external force, dia dah tak kena lah dengan HHM tu eh. So kena be careful lah itu. Dahlah, ini kalau cerita ni tak habis-habis lah ni. Okay. Mana saya punya tadi balik?
ingat dalam matrik banyak kira je. Okey. 7-7. So maksudnya bila awak tekan kalkulator, bila awak nampak awak punya jawapan, cikgu saya dapat jawapan saya 100. Mesti awak tak tukar kalkulator mood radian. So awak boleh tahu dah. Jawapan awak salah tu sebab awak tak tukar mood radian. Okey dah, saya kembali pada ni. Bila T kosong awak masuk awak dapat 7 kan? Macam mana nak looking graph? Senang awak nak looking graph. Ini X kan? Unit kena ada meter, second. So bila T kosong, dia duduk kat 7. So graph saya terus macam ni saya buat. Cikgu tak payah cari yang lain je. Saya dah tahu permulaan dia. Saya dah tahulah graph dia mesti sin. Cuma T ni kena carilah nanti. Cari T sama omega sama dengan 7. So 7, saya letak 7 pi lah senang. 7 pi sama dengan 2 pi over T. Pi pi cancel, so T saya sama dengan 2 per 7. 2 per 7 tak tahulah bahagialah malah tekan-tekan kereta. Okay, so bagi 7. Berapa? 0.29. So kat sini saya letaklah 0.29. So dalam exam macam ni lah. Dia takkan suruh awak shift-shift ni. Saya tak tahulah kalau dia nak bagi, saya tak tahu. Saya tak tahulah exam keluar apa. Tapi kebanyakan soalannya dia bagi nilai. So you just masukkan nilai, tengok dia duduk kat mana. Kalau awak kira-kira cikgu saya dapat negatif 7. Okey, kalau dapat negatif 7 buatlah dia ke bawah. Maksudnya graf awak akan jadi macam ni. Graf dia sine, mesti sine. Bukan mesti sine. Sorry, ini graf cos kan. Graf dia mesti sinusoidal. Sinusoidal bukan sine. Sinusoidal graf. Dia tak akan jadi zigzag graf, tak ada. So ini negatif 7. Dia bermula bila T kosong, dia duduk dekat negatif 7. Okey, cuma kita akan ada masalah. Kalau bila awak tekan-tekan kalkulator, awak masukkan nilai. Cikgu saya tekan kalkulator, tiba-tiba saya dapat cikgu X saya sama dengan kosong. Ini bermasalah lah. Kenapa bermasalah? So awak akan tulis ini X, ini T kan. Unit second, meter. Dia duduk kat sini. So awak tak tahu dia gerak ke mana. Dia gerak ke atas ke, dia gerak ke bawah. Sebab dia ada dua pilihan. So you kena buat satu lagi lah T. Awak kena cari T yang kedua. Okey, macam mana nak cari T yang kedua? Awak akan menggunakan period lah. Sebab period ni adalah one complete oscillation ni. Nampak ni? Ni one complete oscillation adalah period, right? So period ni kalau saya gabungkan ni jadi bentuk bulat. Kalau tadi you punya degree, you pecah pi over 2 pi, 3 pi over 2 dengan 2 pi. Sama juga. Satu cycle menghasilkan period. So period ni kita boleh pecah kepada 4 portion. Macam cake kan, boleh pecah 4. So T over 4, 2, 3, T over 4, T. 4 T over 4. So dapat T lah kan. Ni kalau saya letak ni kan dia pula tak nampak lah pula. Okay. 3 T over 4, 4 T over 4. Bahagi-bahagi dapatlah T balik. So satu complete cycle adalah period. So maknanya tadi saya start dengan kosong, kosong. Okay, saya start dengan kosong. So the next cycle saya akan start dengan berapa? T over 4 lah. T over 4. Mana nak dapat T? Tadi kan dah dapat dah tadi T. Berapa T tadi? 0.2 lah ni kan. So bahagi 4. So awak dapat 1/4. 1/4. Awak dapat 1/4 lah. 1/14. Sorry. 1/14. So masukkan 1/14 ni ke dalam T ni. Lepas tu tekankan kereta. Tekan. Katakanlah dapat 7. Buat dua je. So graf awak maksudnya ini X, ini T. Bila T kosong, X kosong dia kat sini. Bila T adalah T over 4, iaitu 1/4. Jangan letak T per 4. Letak 1/14 boleh. 1/14 dia duduk dekat 7. Dia duduk dekat 7. So graf awak teruslah awak buatlah macam ni. Dia akan jadi yes, macam ni. Tapi yang ni kita letaklah tadi berapa? 0.29 eh. Yang ni tak nak letak pun tak apa. Sebab dia yang penting ini je nak tengok sebenarnya. So yang ni pun kena lah ni letak satu lagi. Sorry, negatif 7. Meter second. Baru ini full mark. Okay. Nampak tak idea dia? Maksudnya bila soalan dalam exam dia, awak tak perlu shifting-shifting tu. Memang tak pakai shifting, tapi tu mungkin boleh keluar dekat UPS lah sebab dia adalah. Tapi kalau dia bagi nilai, saya memang suggest you masukkan nilai tu dulu. Carikan kat mana titik permulaan dia. Bila T0, dia X tu berapa? X tak semestinya 0 eh. Awak jangan cakap, cikgu bila T0, X0. Mana awak tahu dia lepaskan kat mana?
So bila T0, cari X dia berapa. Dia lepaskan dekat puncak ke, dia lepas dekat equilibrium. Ha, cari yang tu. Kalau dia dekat puncak, masalah awak settle lah. Awak boleh lukis. Tapi kalau dia berada di equilibrium, awak kena carilah dia gerak ke atas ke gerak ke bawah. Ha, kena buat je the next one. Buat dua je. Tak perlu buat sampai habis. Boleh tak? Boleh. Boleh. Dia jaman ada ke dia? Dia kata jaman. Diam je. Dia ada ke tak ada ni? Ada tu. Mana dia? Diam je atas jaman ni. Selalu dia paling bising kan? Adalah cikgu. Tengok TV eh. Rumah bising. Oh, rumah bising. Okay dah. So kita masuk kepada graf ni pula. Okay, ini ada graf function V. Ini graf V pula lah. V lawan T. Sama juga macam tadi. So kalau awak dah faham atas tu sebenarnya yang ini pun senang untuk awak. Okay, masuk je lah. V zero. So you must dapat R cos omega T. Ha, yang ini awak tak boleh cakap, cikgu, yang ini dia duduk kat mana? Mana kita nak tahu ni duduk kat mana? Sebab ini velocity, you tak tahu dia duduk kat mana. Yang tadi tu boleh tahu dia duduk kat mana. Yang ini tak tahulah. Yang ini kena buat terus lah graf. Okay, yang ini kena cari X dulu lah baru you tahu dia duduk kat mana. Ini velocity. Velocity tu we are talking about speed lah. Dia gerak ke kanan atau ke kiri. Okay, ini VMS negative second. Mesti ada unit eh. Okay, tengok cos. Cos positif. Ha, cos macam mana? Macam ni lah graf dia dah. Dari atas. Yes, period. Ha, yang ini bukan A je eh. Yang ini kena buat yang atas ni. Au. Au. Ha, so ini negatif au. Okay, yang ini pula sama jugalah. Au cos omega T plus pi over 2. Ha, yang ni dia dah bagi siap-siap lah. Yang ni. Yang ni sebab kita tak boleh nak shift-shiftkan dia, tak boleh. Okay, yang ini au cos omega T plus pi over 2. So sama juga. Okay. Yang ini kita akan lukis graf cos. Tapi ada pi over 2. Mak ada pi over 2. Itu kanan. Ah, so awak maksudnya awak kena shiftkan ni. So shiftkan ni, so saya nak awak buat punya imaginasi tu betul lah. Ini awak gerakkan dia ke kanan. Ah, so dia akan berakhir di sini. So graf awak adalah graf sin negatif. Ah. So inilah graf awak. Ah, nampak ke imaginasi awak tak nampak lagi? Gerakkan dua kali. Ah, so ni graf cos kan. Dia pi over 2. So, jap. Dia adalah pi over 2. Maksudnya saya akan shift dia ke kanan. Oh, sekali ha, saya je. Saya akan kerikan dia sekali je lah ni. Ha, pi over 2. So, ni buang. Buang. So, graf saya bermula bawah. So, bawah naik atas sambung. Cukupkan satu cycle. Mesti cukupkan satu cycle. Okay. Yang ini pula. Ha, sama jugalah. Au cos omega T plus 3 pi over 2. So saya akan bergerakkan dia 3 kali. Ha, so graf saya graf cos mula-mula. Positif ya. Eh. Kalau negatif awak kena letaklah negatif start dari bawah. Kalau positif, positif. Kalau negatif, negatif. Gerakkan dia 3 kali. Okay, kita gerakkan dia 3 kali. 1, 2, 3. Ha, so ni gerakkan ini buang. So graf saya bermula dari kosong naik atas. So graf saya macam ni lah. Kosong naik atas. So ini akan jadi VMS negative 1, ini T, ini AU lah. Ini jadi negative AU, ya ini T. Okay. Terusnya adalah A. Ha, sebab ada 3 graf, ada 4 graf nanti. Okay, so yang seterusnya ini. Okay, sama AU squared sin omega T. Sebab apa? Phi kosong. Okay, macam mana graf ni? Ni graf apa? Graf sin. Macam mana graf sin? Adakah saya buat dia ke atas ke saya kena buat dia ke bawah? Bawah. Yes. Kenapa kena buat dia ke bawah? Negatif. Ya, sebab dia negatif. So, saya buat dia ke bawah. Ini lah. Tapi ini jangan letak au lah. Dia kena au squared. So, ini negatif au squared. Okay, yang ini pula samalah. Bila awak dah pandai dah buat graf omega T plus pi over 2. Okay. Macam mana pula graf ni? Okay, ni lah kena shifting lah. Shift sebab dia shift sekali ke kanan. So saya shiftkan dia sekali ke kanan. General dia ni eh. Sebab apa? Cikgu dia graf saya tapi ada negatif. So dia graf ni lah. Ha, so shift dia ke kanan. So graf dia bermula pada bawah ni. So graf cost. Dia adalah cos. Negative cos lah graf dia. Ha, itulah maksud shift-shift graf. Itulah idea dia eh. So at least you tahu soalan shifting, you tahu.
positif ke kanan, negatif ke kiri. Berapa banyak nak shift tengok pada pi. Kalau pi over tu satu kali lorekkan saja. Kalau pi dua kali. Kalau tiga pi, tiga lorekkan. Kalau dua pi, empat lorekkan. Okay, dan last kali 3 pi over 2. Ini R squared sin omega t plus 3 pi over 2 lah. Ha, so yang ni saya kena shifting. Jangan ikut graf ni pula. Ikut graf asal. Ni graf asal ni. 3 kali. 2, 3. So yang ni lah. Saya bermula dekat puncak. Yes. 1, 2, 3. Bermula puncak di atas. So macam ni. So ini t. Second, ini A, M, S, negative 2, R, R squared. Sorry, R squared, R squared. And negative R squared, ini R squared. Alright, graf terakhir adalah graf energy. Panggil dia graf mangkuk. Graf mangkuk ayun. Nah, siapa yang tak tahu, saya panggil dia mangkuk. Graf mangkuk ayun ni pun tak ingat. Kenapa graf mangkuk? Okay, graf mangkuk ni macam mana? Graf dia macam ni. Ha, ni kan macam mangkuk ni, gambar mangkuk ni. Ha, okay, graf dia adalah energy. Kita akan ada kena lukis kinetik, potential dengan total energy. So graf mangkuk ni, gambar mangkuk ini adalah U and potential energy. Mangkuk terbalik, kinetik energy, and then penutup mangkuk tu adalah total energy. Formula tak perlu hafal. Formula ada. Dekat mana? Dekat list formula tu ada. Jangan hafal. Ni dekat list formula ni ada ni. Ha ni. Ni ada ni graf ni. So saya tak akan hafal lah yang ni. Saya hanya hafal graf mangkuk tu. Okay, mana kita pergi mana tu? Sini. Ke pinam. Pinam. Okey, graf mangkuk eh. Okey, saya buat graf mangkuk. Okey, mula-mula sekali saya buat mangkuk. Mangkuk. Ha, mangkuk. Mangkuk ni siapa? U. Lepas tu nak tulis tak formula dia? Ah, ha, tulis lah. Kat mana nak dapat? Ah, ha, tengoklah dekat nyawa tu. Dekat formula list give. Okey, yang kedua. Mangkuk terbalik. Ah, ha, mangkuk terbalik. Okey, yang ini mesti make sure mangkuk tu duduk dekat amplitude eh. Ha, sebab ini adalah patutnya buat label dulu energy joule. Ini x sebab energy lawan x ini meter. Ha. So that's why amplitude maksimum dia ini kosong. Okay. Mangkuk terbalik ni siapa punya? K. Okay. Dan last sekali adalah mangkuk ditutup. Kena tutup lah mangkuk ni. Tak makan lagi mangkuk ni. Alamak, gari banyak pula dah. Okay. Dia berakhir dekat situ eh. Ini adalah energy. So graf mangkuk dia macam ni. Ha, sebab ini boleh keluar lah ya. Sebab discuss ni macam-macam. Sketch, interpret, ha, apa-apalah suka hati dia lah nak tanya apa. Eh? Okay. UPS pun boleh tanya jugalah soalan ni. Tanya mana graf energy lawan displacement. Ha, so kena ingat graf mangkuk. Ingat graf mangkuk. Okay, mana data energy? Kalau awak tengok video yang saya ada bagi tadi ada, dia ada cerita pasal energy. Dekat mana energi terjadi. Dia cerita energi tu adalah terjadi dekat ni. Ha ni. Ha, so kalau awak tengok ni. Ha ni. Dia potential. Kinetik. Potential. Ha. Yang ini potential. Kinetik. Potential. Ha. Kita tengok sekali lagi eh. Apa energi yang ada dekat spring ni. Ha, kat mana maximum velocity terjadi. Maximum velocity terjadi dekat equilibrium. Ha. So potential. Ha, ni dekat tuning fork. Okay. Kinetic energy is energy of motion at the ball where are the two point. Okay. Dan ni ada ayat dia. The tuning point where is not moving. Maksudnya that's why dekat tuning point ni, turning point ni, dia hanya ada potential energy sebab kinetic energy dia zero. Sebab dia not moving. Dia stop. Ha, dia stop. Ha, K zero lah. Ha, dia stop. Nampak? Dia macam dia stop sikit. Dia freeze. Ha, dia stop. Good. Dia stop. Ha, ni equilibrium tengah-tengah ni. Ha, ni amplitude dia berasa kat sini. Okay. So kalau soalan tanya dekat mananya berlakunya Vmax. So Vmax akan berlaku dekat equilibrium. Ha, sebab nampak ni Kmax ada K kinetic energy adalah paling maksimum dekat equilibrium. Ha. So that's why Vmax adalah paling
berlaku Vmax, iaitu velocity maximum hanyalah berlaku dekat equilibrium sajalah. Tapi Amax ada berlaku dekat dua-dua lah, dekat atas ni dengan sini. Sekejap ya, saya tunjuk sebab yang ini ada yang confuse yang ni. Okay, ni. Ha, tengok ni. Yang Bmax equilibrium tu untuk kinetik ke potential? Kinetik, K sama dengan half mv squared. Kinetik lah. So kinetik paling maksimum adalah dekat equilibrium. Ha ni, dekat equilibrium. So kalau soalan tanya, where is the Vmax? Jadi cakap lah dekat equilibrium, dia berlaku dekat equilibrium. Tapi Amax berlaku dekat amplitude. Sebab ada student cakap, cikgu, bukan A dengan V sama ke? Ya, itu linear sayangku, linear. Ha, linear. Kita sekarang cerita pasal linear ke tak? Kita pergerakan SHM, ulang alik. Pergerakannya bukan linear. Linear dia gerak straight, lepas tu dia patah balik. Lepas tu dia decelerate, accelerate. Ha, itu. Ini tak. Ini adalah pergerakan ulang alik. So A dengan V bukan berada tempat yang sama. Sebab selalu memang kita cakap, cikgu, A dengan V tempat yang sama. No. Yang ini Amax hanya berlaku dekat amplitude. Nampak ni Amax berlaku dekat amplitude lah. Tapi V maksimum hanya berlaku dekat equilibrium. Okay. Vmax pula ada dua. Satu positif, satu negatif. Positif-negatif adalah refer kepada direction. So kalau awak dapat Vmax negatif, maksudnya dia tengah nak ke kiri lah. Kalau awak dapat Vmax positif, maksudnya dia nak gerak ke kanan. Ha, sebab nanti bila awak calculate Vmax, cikgu saya dapat, maksudnya dia tengah nak gerak ke kanan lah. Kalau you dapat negatif, dia tengah nak gerak ke kiri. Sama dengan A jugalah. A negatif maksudnya dia nak gerak ke kiri. A positif dia nak gerak ke kanan. Ha, so itu maksudnya. Sebab A dengan V adalah sejenis vector. Ingat balik tu vector. Okay, so kita balik kepada formula ni. Formula mana formula? Okay, kita tengok formula. Besar sangat. Okay, kita tengok formula. Okay, ada dua formula je yang not given lah nanti. Ada yang you kena hafal. Okay, kita tengok formula ni. Lebih sudah jonting lah. Saya harap awak print ni formula ni. Sebab formula ni tulis apa yang kena hafal, tulis kat tepi. Okay, ini ada kita belajar. Ini ada. Apa guna color ni? Okay. Ini ada, ini ada, ini ada. K ada, U ada, ini ada. Ini pun ada. Okay, ni kita tak masuk lagi lah T ni. Okay. Formula yang kena hafal, dia sampai sini je chapter 9. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9. Okay, ada dua formula yang kena hafal, iaitu Vmax, iaitu AU. Satu lagi Amax. Amax adalah AU squared. So dua formula ni sila hafal. It's not given. Tapi soalan ni sampai dia buat pasti nampak banyak kali soalan dia tanya. So ingat AU, AU, AU squared. AU, AU squared. Jangan you squared dua-dua pula dah lah. AU squared. Omega yang squared. Okay. Boleh tak ni? Boleh. Boleh. Okay. So kita masuk kepada the last kali lah. Last kali adalah period. Okay, kita masuk nota yang terakhir. Period. Okay. Okay. So at the end of this chapter, students should be able to use expression of period, simple pendulum and single spring. So you use saja. So dalam learning outcome awak hanyalah guna. So you tak perlulah nak hafal dia punya derivation. Guna saja, guna saja. Okay, guna untuk simple pendulum, satu lagi spring. Determine acceleration ni dekat eksperimen. Ini pun dekat eksperimen. So ni tak ada. So you pakai yang ini je lah. So use simple pendulum and single spring isolation. Okay, kita guna je lah. So saya tak nak lah go through ni secara detail. Sebab kalau awak tengok ni, apa ni banyaknya. Ini dia buat figure diagram je, tension, weight. Lepas tu dia letak formula-formula ni. Lepas tu inilah dia kata kenapa angle dia kena kecil. Supaya dia dapat straight line. So dia guna Newton second law. Sebab apa dia ada pergerakan. So dia dapatlah A directly dengan X. Okay, so dari situ nanti dia compare dengan omega. So dapatlah formula ni. Dan ni outcome cakap apa tadi? Use. Guna je lah.
So T sama dengan 2 pi L over G. L tu apa? Length eh. Length of the string. G tu adalah gravity lah, 9.81. So you akan dapat T. Okay, satu lagi adalah. Ini untuk pendulum ke? Ha, ini untuk pendulum. L, ingat pendulum kan ada length. Length. Ha, ingat je tu je. Pendulum ada length. Oh, dia pendulum. Ini period. Period tu apa? Masa lah. Masa untuk dia complete satu oscillation. Eh, yang ini adalah dia punya teori. Yang awak nanti nak buat eksperimen tu, awak buatlah T average bahagi 20, bahagi 10. Ha, itu eksperimen. Yang ini dia punya formula teori eh. Awak jangan pula nanti dekat eksperimen awak guna formula ni untuk cari period. Period kan semalam saya dah tunjuk dah T bahagi 10. Ha, itu T average, sorry, bahagi 10. Ha, yang ini formula general. Ini formula teori dia. Okay, the condition of simple pendulum mestilah angle kena small, string tu kena inelastic and light. Tak boleh string yang berat eh. The only gravitational force and tension on the string acting on simple pendulum. So tak boleh ada external force. That's why kan, because you buat ingat tak semalam you cakap apa? Merilis dengan supaya tak ada external force. Okay, lepas tu kita ada. Okay, kalau you tengok spring ni, ini adalah dalam equilibrium. Yang ini bukan equilibrium, yang ini spring ni tak ada load. Maknanya spring je, dia tak menghasilkan HHM. Kalau yang ini awak biar je tak ada apa-apa. So biar awak tak load, okay, ini baru equilibrium je. So you tarik, bila you tarik, so dia akan ada restoring force lah ke atas. So nanti sama jugalah bila dalam equilibrium, so dia kosong lah. So F tolak W sama dengan dapat formula ni. Bila ada acceleration akan dapat ni. Okay, tak apa, yang tu semua tak akan ada dekat exam lah. Okay. Yang paling penting adalah T ni. Ni. T sama dengan 2 pi M over K. Di mana M adalah mass of the object, K adalah spring constant. So kebanyakan student, apa masalah? Dia tak tahu nak guna formula yang mana. Dia tahu dah. Okay, soalan suruh cari period. Medium nak guna. Cikgu nak guna nombor 46 ke 47? Dia dah jadi bengong kat situ. Yes, tu untuk spring ke yang tadi tu? Ya, kalau nampak length, length ni adalah untuk pendulum. Kalau K adalah spring, spring constant. K kan spring constant, so ini untuk spring. Jangan cross, tak boleh campur aduk. Soalan tanya pasal spring, awak kata awak guna pendulum, tak boleh. Spring, spring. Pendulum, pendulum. Berbeza formula dia. Walaupun dua-dua nak cari period. M tu apa? Makan? Mass. Ha, mass. Mass apa? Ini semua cerita pasal spring. Mass load. L. Ha, mass load, ya. Yeah. Mass spring, but mass load betul-betul. Mass load. Ha, tapi formula soalan ni direct je. Dia suruh awak masuk nilai saja. Okay, habislah chapter 9. Okay, boleh? Boleh tak? Chapter 9 ni? Boleh. Okay, kita buat soalan objektif sikit. Sebab saya tak jumpa awak Isnin kan. Saya nak buat pre UPS ni. Sekejap. Mana benda ni? Ni. Kenapa awak ni tak ada soalan ni? Okay. Alright, saya buat soalan, a few soalan objektif dulu. Sebab awak pun baru habis hari ni. Nanti minggu depan kita sambung lah ya buat ni. Soalan ni saya buat, cuba try buat sampai nombor 2 ke. Tengoklah. Okay, lepas tu kita buat pre-UPS. Siapa yang dah boleh buat, bolehlah terus buat. Lepas tu Pasir pun dah boleh start buat. Pasir is coming. Kan awak dah rehat kan Pasir. Chapter A mana buat Pasir, betul tak? Betul tak, betul? Betul. Betul. Banyak sangat rehat dah tu. Mana ada buat Pasir dah tadi. Dah lama tak Pasir tu tak jumpa dah. Dia rindu ke awak? Okay, tengok topik 9. So kita dah masuk explain HHM, kita dah solve A, X equal to A sin omega T, kita dah masuk formula-formula ni lah, formula ni, differentiate ni. Saya dah ajar ke differentiate, saya takut, differentiate saya dah ajar tak? Kalau macam contohnya, X sama dengan 7 sin 7 T. So saya nak plus pi over 2. Saya dah ajar ke differentiate belum eh? Belum maksudnya. Pi over 2, okay. So saya nak differentiate. So velocity sama dengan dx over dt. Sebab velocity adalah perubahan dekat x. Okay. So awak tulis balik d over dt 7 sin
7 pi t plus pi over 2. Okay. So kalau awak tengok dekat sini, siapa saya punya the one that I want to differentiate? T. T. So T. T duduk kat mana ni? Oh, baca sini. Mana T? Ah, ni T. Okay. So T ni dia duduk di dalam rumah ni, rumah sine. So awak kena differentiate dua kali. Satu awak kena differentiate dalam ni, satu lagi awak kena differentiate dekat sine. Ha, dalam ni, paket ni, saya anggap ni paket. Paket yang adisi-air. Tak boleh pecahkan dia. Dia kena duduk situ. Kalau awak pecahkan dia, habis. Ha, okay. So siapa yang tak ada kaitan dengan T? 7. So 7 tak ada kaitan dengan T. So 7 bawa ke depan lah. So 7 D over DT sin 7 pi T plus pi over 2. Okay, macam ni. So saya nak differentiate siapa tadi? Saya nak differentiate T. Okay. Saya kena differentiate sin dulu. Differentiate sin akan jadi cos. Ha, so yang dalam bracket ni follow sahaja. Jangan ubah. Eh? Yang dalam bracket ni follow sahaja. Jangan ubah. Okay. Yang kedua awak kena differentiate dua kali. Satu awak differentiate sin. Yang kedua awak kena differentiate T ni. Siapa duduk sebelah T? 7 pi. Ha, katakanlah depan ni ada 7 pi 10 per 10 per 8,000 apa. Semua-semua yang duduk depan dia ni. Depan dia je. Yang ni tak ada. Siapa-siapa yang duduk dekat depan dia ni je. Bawa keluar. So bawa keluar ke depan. 7 pi. So awak akan dapat pada 449 pi cos 7 pi t plus pi over 2. So inilah awak punya velocity punya formula. Boleh? Boleh tak differentiate ni? Differentiate ni belajar add math kan? Kau tak belajar? Tak tahulah. Tak tahulah. Saya ulang yang ni. Hijau ni. Tak faham. Hijau. Okay, saya ulang balik. Okay, awak akan dapat formula dibagi sama dengan 7. Apa-apa nilai lah. 7 sin. 7 pi t plus pi over 2. Okay, so V diaman dengan dx over dt. Perubahan dekat dx dengan time lah. Over time. So saya masukkan nilai X dalam ni. So masukkan nilai X kat sini lah. Sebab X kat sini kan ni X. Okay. So saya cari T. Kalau bawah ni dia suruh differentiate pi. Ha, carilah pi. Kalau bawah ni dia suruh differentiate. Ha, carilah Z dalam ni. So cikgu tak ada Z kat sini lah. Tak perlulah differentiate. So differentiate ni cari benda yang awak nak kena differentiate. Saya nak cari nak differentiate T. So saya cari T. Mana T? T, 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 T. Oh sini T. T ni duduk dalam rumah sign. Awak tak boleh keluarkan dia. So awak kena differentiate orang rumah ni sekali. Awak kena differentiate owner of the house sekali. Ha, so yang tak ada T adalah 7 saja. Katakanlah kat sini ada cikgu kat sini ada 10 pi 5 ni. Ya apa-apa yang tak ada T bawa ke depan. Ha, so saya bawa ke depan sebab dia constant. Okay so saya differentiate lah rumah ni lah sin. So saya differentiate sin akan jadi cos. Differentiate sin akan jadi cos. Differentiate cos akan jadi sin. Negative sin sorry. Differentiate sign jadi cos, differentiate cos akan jadi negative sign. Ha, so yang ini jangan confuse lah. Okay. Boleh? Boleh. Okay so awak dah dapat 7 cos yang ini. Copy je. Make sure yang awak punya paket ni. Jangan ubah. Tengok paket ni sampai akhir je saya tak ubah. Ini paket ni fasa. Fasa dia tak ubah. Fasa sama. Face. Dia tak ubah fasa. Yang ubah adalah X. Itu in term of X. Satu lagi nak cari velocity. Satu lagi nak cari acceleration. Fasa dia sama. Ha. Contoh dia macam ni lah. Okay, fasa ni apa cikgu? Fasa ni macam fasa bulan. Okay, awak duduk Malaysia, awak nampak bulan mengambang. Kalau awak duduk dekat kita banyak kita tak kat Malaysia je saya tak nak pergi kat negara lain. Nanti negara lain awak cakap lain pula. Ha, yelah sebab kita kena ikut altitude juga. Okay. Saya duduk kat sini, saya nampak bulan mengambang. Awak duduk kat rumah awak pun awak akan dapat nampak bulan mengambang. Sebab we are in same face. Fasa yang sama. Faham tak tu? Ha, walaupun dia X, V, A tapi dia punya V tu mesti fasa dia face dia mesti sama. Ha, okay. Lepas tu dalam rumah ni ada 7 pi. 7 pi ni kena bawa keluar. Okay ada kita bagi contoh lagi lah. Okay V pula kali ni. Saya nak buat V. V sama dengan 10 pi cos pula kali ni. Cos 5 pi t plus pi over 2. Ha, okay saya buat ni.
saya nak cari A. A sama dengan apa? dV over dt. Okay. So, saya akan differentiate 10 pi cos 5 pi t plus pi over 2. Okay. So, kalau awak tengok ni, siapa yang saya kena differentiate? T. Mana t? Ni t. So, t ni duduk dalam ni. Okay. So, 10 pi ni ada tak kaitan dengan t? Tak ada. Alamak, dah hilang pula dari mana. 10, dia hilang. Sekejap. Okay, 10 pi ni dia tak ada kaitan dengan t. So, bawa ke depan. So, dapat 10 pi. Differentiate cos dapat negative sign. 5 pi t plus pi over 2. Jangan ubah. Dia mesti sama. Okay, lepas tu t ni depan dia ada 5 pi. Bawa pula ke depan. 5 pi. So, awak akan dapat 50, negative 50 pi squared sin 5 pi t plus pi over 2. So, inilah acceleration. Negative sin tu? Negative sin ni negative bawa ke depan ni. Negative ni kena bawa ke depan. So, dapatlah negative 50 pi squared sin. Cos, differentiate cos dapat negative sin. Yang ni kena hafal. Yang ini kena hafal. Ni kena hafal. Differentiate sign dapat cos. Differentiate cos dapat negative sign. Ini akan keluar dekat matematik SEM 2. So belajarlah sekarang. Nanti kat SEM 2 tu awak dah pandai. Max tak belajar lagi kot saya rasa yang ni. Tapi nanti awak kena belajar ni yang ni. Okay. Boleh tak differentiate ni? Kenapa negative 50 madam? Kenapa negatif 50? Ni 10 darat 5? 10 darat 5 negatif. Kita ambil yang T je kan yang kat dalam bracket tu. Yang sebelah T ni adalah 5 pi. So 5 pi ni bawa keluar. So 10 pi darat 5 pi dapatlah negatif 50 pi squared. Tengok ni. Faham? Okey, jap. Contoh jap dekat depan rasanya ni benda ni. Ini dia tak bagi nilai. Dia tak bagi awak nilai, awak takkan dapat tengok ni. Kalau dia tak bagi awak, dia tak bagi awak nilai, dia terlalu general. Tak ada, awak punya ni terlalu general lah, lontar awak ni. Dia tak ada, ada tak? Tanya amplitude, velocity. Ni differentiate ni. Okay. So bila masa nak guna differentiate, kalau dia suruh cari in term of t lah. So kita tengok cara dia differentiate. X equals to 8 sin 3 pi t plus pi over 2. Okay, mana dia punya differentiate? Ni. V sama dengan dx over dt. V sama dengan dx over dt sama dengan d over dt. Ni formula tu dia ambil balik. Yang x tadi tu. Okay, tengok ni. Saya nak differentiate siapa? T. Cari T. Mana T, T, T? Oh ni T. T ni duduk dalam rumah sign. Differentiate sign tak ada T. So 8 ni tak ada kaitan kan? So bawa dia ke depan. Nampak? Dia bawa 8 ke depan. So siapa-siapa tak ada kaitan dengan T ni bawa ke depan. Cikgu 80 pi patut depan ni 80 pi per 2. Yes. 80 pi per 2 tu bawa ke depan. Semua-semua yang tak ada kaitan tu bawa ke depan. Okay. Lepas tu yang kedua differentiate sign. So differentiate sign dapat cos. Bracket ni sama. Nampak? Sama je. Dia copy je. Jangan ubah-ubah Bracket ni macam ubah. Okay, lepas tu differentiate. Dia kena dua kali. Dua kali Satu you differentiate sign dengan cos. Satu lagi 3 pi. Nampak tak ni 3 pi? 3 pi sebab sebelah T ni ada 3 pi. Bawa pula ke depan. Nampak ni dia bawa 3 pi ke depan. So dapatlah jawapan. Itulah cara differentiate. Lepas tu kena tulis ni. Okay. Satu lagi. Differentiate A. Dia ambil apa? Dia ambil V. V yang mana? V yang dapat awak dapat tadi tu. V awak dapat tadi tu. Ni. Dia ambil yang ni. Okay, dia masukkan V dalam ni. Kita nak tengok cara dia differentiate ni. Okay. Saya nak cari siapa? Saya nak differentiate siapa? T. Tengok T. Mana T? Oh ini je T. So T ni duduk dalam rumah kos. So 24 pi ni ada kaitan tak dengan T? Tak ada. Bawa dia ke depan. Ni bawa ke depan. Okay. Differentiate cos dapat apa? Negative sign. Yes, negative sign.
Okay, lepas tu 3 pi ni duduk di sebelah t. So bawa 3 pi tu ke depan. Nampak dia bawa 3 pi ke depan. Ha, yang bracket ni jangan ubah nak. Dia kekal kan. Ha, so awak akan dapatlah jawapan dia ini. Ha, itulah differentiate. Tak susah pun. Okay, boleh tak differentiate ni? Boleh. Okay, dah. Kita masuk soalan. Differentiate eh, saya tertinggal. Okay. Sana, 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 sana. Pergi sana. Dia tak nak pergi sana pula dah. Okay. Alright. Satu lagi, bila kalau tengok formula ni ada dua. Satu adalah dia bagi dx over dt. Satu dia bagi adalah formula ni. Okay, bila masa nak differentiate yang macam tadi tu. Kalau dia bagi time. Ni. Yang ini awak guna bila dia bagi u time. Formula ni ada dekat sini. Jangan risau ada. Mana list formula ha, ni? Ha, ni. Ni formula dia ni. Ni. Ha, ni. Okay, so tengok formula ni eh. Ni. Kalau dia bagi u time. Formula differentiate ke? Differentiate. Formula differentiate. Jadi dia bagi differentiate. Cara differentiate tak ada. Kena hafal. Formula differentiate je dia bagi. Formula saja. Cara differentiate kena hafal. Ya. So kalau dia bagi, contohnya bagi tadi tadilah saya kata x sama dengan apa-apa. Dia kata cari v at given time 10. So dia bagi time. So awak kena differentiate lah. Okay, kalau dia bagi given x. Sebab akan ada dua soalan nanti. Kalau dia bagi x, given x, you akan guna formula belakang ni. Ha, macam contohnya tadi eh, kita tengok soalan ni pula. Saya kena ni discharge. Okay, kita tengok soalan ni. Okay. Ni contohnya soalan ni eh. The displacement, velocity, acceleration at given time t 2. Okay. Saya nak kena cari time bila dia 2. Okay. Saya ada tak formula? Okay. Kalau displacement boleh. T ni masuk je dalam ni. Tekan calculator sesuai akan dapat x. Okay. Untuk velocity pula macam mana saya nak buat? Mana ada formula velocity kat sini? So that's why you kena differentiate tadi. Yang awak buat ni. Ha, ni awak differentiate tadi ni. Awak differentiate A, awak dapat formula ni. So T ni lah ni, masuklah nilai berapa? 2. Kan tadi dia beritahu 2. Ni, 2. Ha, so awak akan differentiate, masukkan nilai 2, tekan calculator, dapat jawapan. Okay, yang seterusnya dia suruh cari A. Ha, dia suruh cari A. Awak tadi dah differentiate kan? Awak dapat ni formula ni. Ha, masukkan T sama dengan 2, tekan calculator, dapatlah jawapan. Ha, itulah cara differentiate. Ha. Tengok soalan. Okey, ada tak soalan contoh dia bagi x? Saya rasa awak punya tutor ada sekut. Okey. Kita tengok tutor awak balik. Nampak ke nak buat UPS ni. Okey, contoh soalan awak punya. Ni contoh soalan ni. Soalan macam ni. Dia bagi tahu ni. Dia kata suruh cari velocity tapi dia bagi x. So janganlah differentiate. Awak differentiate. Awak nak masukkan T apa. So yang ini awak guna formula yang tadi tu. Formula yang omega apa benda tu lah. Formula tu saya pun tak faham lah. Formula yang belakang ni. Ha ni formula ni. Sebab ada X dan formula ni. Sebab ada X. Eh faham tak? Boleh tak? Boleh. Ya mulut dah. Boleh ke tak boleh? Sebab yang ni saya rasa tu kalau buat pasien nanti awak akan perasan dalam soalan nanti dia akan bagi macam ni tau. Dia akan suruh cari kat sini tak ada sangat ni. Pasien ada kot. Macam ni lah dia bagi macam ni. Dia bagi velocity x adalah ni. So awak jangan differentiate, awak terus masukkan nilai saja. Tapi yang ni tak berapa sangat. Nombor 4. Okay, tengok nombor 4. The displacement of ni. Okay, ni dia bagi x. Ni formula dia bagi. Where x in meter, t in second. For, dia bagi nilai t. Dia suruh cari block displacement. Masuk je lah t 4 ni tekan calculator lah. Ingat calculator mode radian so awak akan dapat x. Nombor B, dia suruh cari velocity. Boleh tak saya nak pakai? So, differentiate kan? Ya, saya kena differentiate. Saya tak boleh jawapan pakai lah. Jawapan dah substitute 4 tu kena differentiate eh? Ya, bukan. Saya tak boleh guna formula belakang ni. So saya kena differentiate. Okay, saya nak differentiate yang mana? Saya kena differentiate dulu ni. Equation ni dulu. Jangan masukkan 4 lagi. Jangan. Differentiate dulu.
Jangan masukkan 4 lagi. Jangan masukkan 4 lagi. Differentiate dulu. Kalau awak masukkan 4, awak tak ada tempat dah awak nak differentiate. Kan kalau masukkan 4 kan, cikgu saya masukkan 4, cikgu saya dapat 5 kos. Awak bila awak tekankan kereta, awak dapatlah 5. Awak nak differentiate macam mana? Tak boleh. Awak kena biar dia dulu differentiate. Biar T tu ada dekat situ, baru boleh differentiate. Ada dapat tu, dapat equation akhir, baru masukkan T dalam tu. Okay, boleh tak? Boleh ke tak boleh? Boleh. Kalau acceleration, dua kalilah differentiate. Saya akan differentiate yang velocity tadi. Velocity kan dapat nenek sebelum nak masukkan sebelum masuk T tu ada equation kan? Saya differentiate equation tu. Oh, paham. Jangan masukkan yang dah masukkan T. Nanti kan tak ada siapa nak differentiate kat situ. Soalan ni sama macam soalan ni. Sama macam ni soalan tadi yang tadi tu. Ni. Dia buat dulu differentiate. Nampak velocity acceleration. Dia buat dulu differentiate. Dia biar je. Dia buat dulu differentiate dulu. Lepas tu baru dia masukkan nilai. Okay dah. Kita masuk. Boleh tak tanya mana diam je lagi? Takut pula aku. Ada. Diam je. Kenapa tanya mana? Hari ni ada apa-apa ke? Ada quiz ke apa? Bukan? Tak ada lah. Saya pindah tempat lah. Bising kat sini. Okay, so yang ini velocity A, U, V, K ni semua ni lah. Okay, lepas tu emphasize relationship energy dengan amplitude. Yang ni yang macam mana ni? Yang ni yang tadi tu lah yang saya kata equilibrium hanya ada kinetic energy. Dekat amplitude ada potential lah yang video saya tunjuk tadi. And then apply velocity acceleration kinetic energy dalam SHM. Ini formula je lah. Discuss graph. Graph saya dah tunjuk satu-satu ni. Graph ni graph mangkuk, ingat. Okay, use expression ada dua lah T. Yang ni dua tak ada. Okay, dah settle ni. Okay, kita tengok soalan pertama. Define simple harmonic motion. A predict motion without loss energy. Betul, inversely salah. Dia bukan inversely, dia directly. Predict motion without loss energy where directly displacement in directed but in opposite direction. Ya, betul. Jawapan dia C. Sebab A sama dengan negatif omega square X. Di mana A mesti directly dengan X tapi dia opposite. Jawapan D salah sebab dia kata same. So jawapan dia mesti C lah. Dia mesti opposite. Kalau X ke bawah, A ke atas. Sebab dia nak kembali balik ke equilibrium. Nombor dua, which are the following statement is true about magnitude of acceleration of object undergoing simple harmonic motion? Directly velocity. Tak ada kaitan lah dengan velocity. Directly proportional dengan displacement. Ya. Yeah. A lah jawapan dia sebab dia C. Sebab dia memang directly proportional dengan displacement. Dia bukan inversely. Dia directly. Alright, number tiga, a 5 kg ball is compressed at the highest end of the spring and undergoing simple harmonic motion. At which position speed maximum? Ni tadi baru saya tekan ke banyak kali. Dekat equilibrium. Dekat mana? Yes, mana equilibrium? Ya, yeah, jawapan dia B ni, equilibrium. Okay, saya tukar ini soalan. Ini adalah Vmax, betul? Vmax adalah dekat equilibrium. Kalau saya tukar soalan, dia tanya, at which position A maximum? Apa jawapan dia? C. Dekat lowest point. Kenapa tak pilih D? Sebab dia dekat D ni dia tak cakap pun dia dekat mana. So kita anggap dia dekat tengah-tengah sebelum sampai compression. So kena be careful lah. Ingat yang video tu lah. Kalau dekat ni positif dia potential energy. A max. Kalau dekat equilibrium V max, K max, kinetic energy. Kalau dekat sebelah sini, samalah dengan ni. Dia ada potential energy saja. Sebab apa dia ada? Dia stop tau. Kalau awak tengok tadi video tadi kan, dia stop sekejap. So that's why K kat sini kosong. Okay, soalan nombor 4. Cikgu, jadi A pun boleh kan? Kalau untuk A. A boleh apa? Untuk A max. A max, boleh ada apa? Negatif, positif? Boleh ada negatif dan positif. Boleh? Okay, for particle undergoing simple harmonic motion, we are the following graph represent velocity against time when the body initially at negative A amplitude. Dekat bawah. Okay, so jawapan awak apa? D. Salah. Dia suruh graf V lawan T. Kalau yang awak buat ni, ini graf X lawan T.
Betul tak? Ha, kena baca soalan elok. So velocity lawan time. Dia nak velocity lawan time bukan x lawan time. Kalau x lawan time betul awak cakap. Cikgu maknanya dia duduk belah kiri lah. Dia duduk dekat negatif A. Yes. Dia duduk macam ni. Graf awak macam ni. Ha, graf awak kat nombor D ni. Jawapan dia nombor D lah. Tapi itu x lawan t. Graf awak dia nak v lawan t. Alamak. Macam mana ni? Yang C tu. Put C. Macam mana awak tahu C? Kau jumpa A ke? Kejap-kejap. So awak kena buat yang shifting, bukan shifting, awak kena differentiate lah. Okay, so formula general kena letak dulu lah. So ini gambar apa ni? Cos kan? So X sama dengan negative A cos omega T. Ini general formula saya. Mana cikgu tahu formula ni? Tengok graf lah. Ini graf apa? Cos. Kenapa letak negatif? Dia dekat bawah. Ini memang general. Kenapa tak ada phi? Sebab saya dah cos. Kalau saya buat sin memang kena ada phi lah. Eh, faham tak yang ni? Faham. Ha, yang ni faham kan? Okey, saya ulang balik eh. Graf saya ini, kenapa graf cikgu bentuk macam ni? Sebab dia duduk, dia kata tadi, when a body initially at maximum negative A. Maksudnya, dia duduk kat belah kiri. Bila T kosong. Ha. So, dia duduk bawah lah ni. Dekat negative A. So graf saya ni cos. Okay cos. Tapi kenapa letak negatif? Sebab kat bawah negatif. Ah, ni general. Saya tak buat sign lah. Kalau saya buat sign, saya kena letak pi over 2 lah. Apalah pening lah. Itu pi banyak sangat kan. Ah, so saya buat yang ini. Sebab ini paling senang. Okay. Sekarang ni dia nak V. So saya kena differentiate. Ah, saya kena differentiate lah. Yang soalan yang 4 ni X eh, bukan V eh? Ah, soalan nombor 4 ni dia minta V lawan T. Bukan tapi X. Tapi dia kasi X tu suruh kita differentiate lah. Ah, ya, dia kasi X tu dia suruh kita differentiate. Ah, dia suruh awak differentiate. Dia nak menyusahkan hidup awak tu. So saya kena differentiate. Okay, saya nak differentiate siapa? T. Ah, cari T. Mana T? Eh, T kat sini. Dia duduk kat rumah. Cos. So negative A ni ada kaitan tak dengan T? Tak ada. Bawa ke depan. Ah, bawa dia ke depan. Differentiate cos dapat apa? Negative sign. Omega T biar je. Jangan nak ubah-ubah ya. Yang bracket ni, ini saya ingat saya cakap dia macam paket air. Awak tak boleh nak ubah dia. Dia mesti sama. Face dia mesti sama. Okay, cuma ada omega. Dia kena differentiate dua kali. Satu lagi adalah siapa yang duduk sebelah T? Omega. Bawa ke depan. Ha, so bawa ke depan. So negatif-negatif jadi positif lah. So dapat sine omega T. So mana graf yang sine? Ya, yeah, ni salah, ni salah A. Tapi dia positif, yes. That's why jawapan dia A. Saya ingat terus ambil V tak payah differentiate. So. Eh, sebab soalan dia V lawan T yang dia cerita ni adalah displacement. Yeah? Okay, kena be careful lah baca soalan. Yeah? Ha, soalan nombor 5 ni seronok lah. Soalan nombor 5 ni sebab which are the following graph represent energy lawan displacement? Ha, graph mana? Tak payah baca soalan pun dah tahu dah. A. Ya, yeah, graph mangkuk. A. Ha, daripada E, graph mangkuk. So macam ni lah soalan UPS. Eh? Ha, so ingat geram mangkuk. Awak jangan nak pandai-pandai tambah geram epik ni. Okey dah habis ni. Okey yang ini lain ni saya tak pergilah sebab saya awak belajar nanti cuba try buat. Fahamkan. So next week saya panggil lah seseorang tolong terangkan saya kat jawapan kat saya. Ha, so awak baru tahu yang ni amplitude A. Okey bila nak buat soalan macam ni. Pertama sekali bawah ni kena letak general equation lah. Macam contoh soalan nombor 2 ni lah. Saya buat soalan nombor 2 ni. Kalau nombor 2 ni dia bagi X sama dengan 4 sin 10 pi T. Okay. Pertama sekali tulis formula dia. Bawah dia letak general eh. General equation. X ini A sin omega T. Awak letak general. Unit. Sebab dia akan perangkap awak kat unit. Saya buat unit bawah ni. Okay. Soalan pertama dia minta Vmax. Apa formula Vmax? Au. Kan kita dah tahu dia au. So A. Mana A ni? Tapi cm. So saya tukar je dalam meter lah. Okey, lepas tu omega 10 pi ni omega tak perlu tukar lah sebab dia dalam second. Ha, so ini jawapan dia. Ha, so saya nak awak macam tu. Setiap kali awak buat equation, bawah ni letak general dan unit. Setiap kali ada equation, bawah dia ada general unit. Ha, sebab itu kebanyakan yang salah kat situ sebenarnya. Ha, dia tak tahu A siapa punya, omega siapa punya, dia dah pening-pening hidup dia. Hidup dia dah pening tu dia pening lagi. Ha, so saya nak awak try buat lah macam ni lah. X sama dengan 8 sin. X sama dengan 8 sin 4 pi T. Ha, bawah dia tulis general. General kita guna color lain lah.
X sama dengan A sin omega T. So ini adalah A, ini adalah omega. Unit meter tak ada masalah, second. So okay. Soalan pertama, cari amplitude. 8. Ramai je dia tulis 8. Salah. Tak boleh. 8 meter. Sebab ada unit 8 meter. Yang lain tu buat sendiri lah. Okay. Boleh tak ni? Boleh. Boleh? Boleh tak tanya main? Boleh? Boleh. Diam pula dah duduk kat depan. Okay, saya nak buat pre-UPS. Tak tahulah sempat ke tak sempat. Kita nak buat pukul 11. Awak kelas berapa? 10, 11, 11, 12? 10, 11. 11, 12, pre. Sekejap, awak ni ada kelas berapa ni? Dah pening lah. Aduh. 10, 11. 10, 11. 10-11. Lepas habis ni turun kelas. Kelas apa? Kemis? Kemis. Sampai berapa? 11. 11-12 free lah. Haa. Sepatutnya free. Sepatutnya lah. Cikgu nak ambil. Okay lah, tengoklah ni. Kalau sempat-sempat lah ya. Kalau tak sempat, kita laju kan je lah. Aduh. Okay, tengok pre-UPS ni lah. Saya nak suruh buat tapi itulah sempat ke? Aduh. Nak menunggu jawapan tu akan lama tu. Tak apalah saya buat secara tak buatlah secara ni. Okay. So pre-PBS nanti adalah chapter 5, 6, 7 eh. Sebab saya tak jumpa Isnin kan. 5, 6, 7. One day this 5 AM will make you a legend lah. So sebenarnya sekarang ni awak dah kena tidur lewat. Awak dah kena bangun pukul 5 pagi. Bukannya tidur dengan lena. Siapa yang sekarang berada dengan keadaan sangat lena, tak tahulah apa yang awak buat lah. Please stay motivated and study hard lah ya. Okay. So ini adalah JPU UPS. So kalau awak tengok, awak berada dekat sini sekarang ni eh. Work energy power 567. Ni 567. Kalau tengok ni, paling banyak adalah dekat chapter 5 lah. So chapter 5 ni akan ada banyak soalan nanti. Lepas tu yang ni 99 lah. So markah dia samalah 20. Soalan dia 20. Ni lah UPS 2 ni lah ni. Okay, so kita start lah. Ada 8 soalan nanti lah. Chapter 5 ada 8. Okay, tengok soalan dia. Apa benda keluar ni pula? Ni saya tak simpan ke? Soalan ni mana? Soalan ni mana? Kenapa dia dah pergi ke sana? Oh, sebab saya tekan start. Terkejut saya, hilang. Okay, soalan pertama. Which of the following statement is not true about potential energy? Change in potential energy does not depend on the path taken. The choice of position is zero. Potential energy is not associated with the position. Potential energy is not associated with interacted of two bodies. Bila baca ni tak faham je. Apa jawapan dia awak rasa? Apa jawapan dia? Arbitrary tu apa? Arbitrary tu adalah nilai rasanya, nilai. Dahsyat pula aku tengok soalan ni. Terkejut tengok soalan ni. Jawapan dia adalah D eh. Potential energy is not associated with interaction of two body. Susahnya soalan ni. Potential is not associated with interaction of two body. It's not true kan? But the change of potential does not depend on the path taken. Tak boleh sebab formula dia adalah U sama dengan MGH. So dia adalah kait dengan height. So height adalah berkait. So tak boleh. Ini betul. The choice of position of zero potential energy is arbitrary. The choice of position. Position zero potential energy. Susahlah soalan ni. Saya tengok soalan ni tak ada macam ni. Tak adalah. Tak adalah buatlah soalan ni. Soalan satu susah. Okay, soalan nombor dua. Which are the following represent the unit of energy? Apa represent unit energy? Energy. Apa formula energy? Ingat tak? E sama dengan? Belum berani. E sama dengan apa?
energy. Kg M negatif 1, S negatif 2. U equals to MGH. Ha, buat je lah U equals to MGH, energy kan. Kg ini MS negatif 2, height adalah M. So dapat kg M squared S negatif 2. So jawapan dia adalah macam tak ada lah. Je. Eh tak ada eh. Kg M squared bukan M negatif 2. M squared. Energy kan? Haa. Tu lah jawapan macam tak ada je ni. No choice. No choice. Yelah betul lah negatif ni patutnya ni. Aduh ada betul tak? M betul ke apa yang saya tulis tu? Tengok je balik. Betul. KG. U sama dengan MGH. So M adalah KG. G adalah MS negatif 2. M. Eh betul lah betul lah. KG M squared dia. Jawapan dia tak ada tu. Salah tu. Okay. Soalan nombor ni. Which are the following statement is not true about work? B. B. Ya yeah, B. Ya yeah, salah. Betul. Work ni betul eh. Dia product. Dia vector product ke? Work tu skala lah. Ada dua jawapan. Eh, cuba check balik apa unit ni. Saya macam nak risau. KG M squared S negative 2. Haa, jawapan A. KG M squared M negative 2. Kalau kita guna half MV squared? Yelah, saya rasa ini dia nak cakap M squared ni. Siapa lah tulis salah. Okay, saya betulkan. Okay. If the net work done is on object is zero, the kinetic energy of the object akan apa? Ha. W net adalah zero. So W net kalau zero maksudnya kinetic energy dia adalah apa? Kosong juga ke ataupun apa? Tak ada idea. Formula dia, apa formula W net? Ingat tak W net? W net sama dengan apa? Delta K. Macam mana nak dapat delta K sama dengan kosong? Itu work energy theorem ke? Ah, yelah work. Inilah work energy theorem lah sebab W net. W net saya nak dapat zero. So the kinetic energy saya kena apa? Zero lah kan? Kena tak. Jawapan dia adalah A. Remain unchanged. Sebab awak nak dapat sekarang ni soalan dia macam ni. Awak nak W net adalah kosong. So dia tanya apa kena jadi kat K. So nak dapat W net sama dengan apa? W net sama dengan delta K. So maksudnya K awak ni kena sama lah. So maknanya 10 tolak 10 dapat apa? Kosong. Faham tak soalan dia? Post. If the net work done on the object is zero, the kinetic energy of the object should be remain unchanged. So bila benda yang sama tolak, kan delta K adalah final tolak initial. Final awak 10, initial awak 10. So awak akan dapat nilai kosong. Betul tak? Betul ke tak betul? Betul. Betul. Okay. Yang ini macam lebih kurang sikit. Okay. The potential energy exercise dengan apa? Speed ke, direction ke, position ke, temperature? Potential energy, potential energy dia berkait dengan siapa? For? Position. Ya, yeah, position. What can we say about 1 watt? Watt tu apa? Power. Apa power. Tu power? Ha, apa tu power? The rate of work done of 1 joule per second ke? A, atau? Ya, yeah, jawapan dia A. Kenapa bukan D? Sebab ini per meter bila masa per pula meter. Dia watt adalah power over time. Time. Ha, that's why jawapan dia A. Okay, if the energy stored in the body due to the position. Ha, macam soalan tadi dia lagi. Ha, ni apa? Awak rasa apa? Elastic ke gravitational? Elastic. Stored in the body due position. Tegamnya aku dia tak faham beza pun. Elastic tu bukan position tau. Elastic due to the material. Ada tiga jenis energy. Satu kinetic. Kinetic due to apa? Movement. Movement. Motion. Very good. Kalau gravitational potential energy due to siapa pula?
Position. Kalau elastic? Material. Yeah, jangan confuse tau yang itu eh. Okay, define work energy theorem. Work done by the net force on a body is equals to W net sama dengan apa? Wow, cerita tadi. Delta K. Delta K. Yeah, jawapan dia C. Change in body kinetic energy. Okay, masuk chapter 6. Which are the following statement is true about body moving in horizontal circle at constant angular velocity? The energy is constant but linear momentum change. The energy is change but linear momentum constant. Both energy and linear are constant. Both energy and linear momentum are change. Aduh, peningnya. Okay, apa awak rasa jawapan dia? Soalan yang ni pening lah terus. Okay. Constant angular velocity. Omega dia constant lah kan? Maksudnya kan? Dia bukan V constant eh. Omega, omega. Awak rasa energy dia constant ke energy dia tak constant? Mari tengok jawapan dia. Apa jawapan dia? Jawapan dia saya rasa A je. Betul tak? Ah, A, yes. Betul jawapan dia A. Saya lupa dah, saya tak ingat jawapan dia. A lah. Energy constant tapi linear momentum change. Kenapa linear momentum change? Sebab P sama dengan MV. MV sama P sama dengan MV. So velocity tak sama. Ingat tak lagi tak chapter ni? Saya tak tahulah awak ingat ke tak ingat. Okay, saya bagi ingat balik lah. Chapter ni tolong tekan eh yang ini. Ini circular motion. Dalam circular motion yang constant adalah speed. Speed constant atau omega constant. V tak constant. Sebab apa? Dia gerak V nampak ni ke sini. Dia ke sini. Dia ke sini. Nilai dia sama. 10. Tapi yang ini ke kanan. Yang ini ke kiri, ke bawah. So that's why velocity tak constant. So P sama dengan MV. V ini adalah refer kepada velocity. So that's why jawapan dia tadi. Soalan tadi dia kata linear momentum change. Energy betul constant. Sebab dalam ni dia obey conservation of conservation of energy. Okay, soalan nombor 10. Which are the following statement is false about particle moving in circular motion? Ha, apa jawapan dia awak rasa? Apa yang salah? Saya dah cerita dah tadi tadi cakap. Saya dah cakap tadi. Awak boleh nampak ni. Jawapan dia ada di sini. Ada di sini. Mana yang salah pasal moving circular motion? D. Yeah. Linear velocity constant. Salah. Kalau nampak ini tak akan betul eh. Kalau untuk universal circular motion, linear velocity dia constant ke? Tak. Yang constant adalah siapa? Speed sahaja. Okay. Which are the following statement is true about body moving in circle in constant speed? Ha, apa jawapan dia? It accelerate with constant magnitude. It's not accelerating. It's held at path of constant velocity. It must have only one force. Aduh, pening. Ha, apa jawapan awak rasa? Saya tak ingat dia jawapan dia apa dia. Jawapan dia A. It accelerate at constant magnitude. Oh yes, betul-betul. Ha, ni tolong take note ya ini. Ha, sebab saya rasa memang ini akan jadi soalan yang macam pemeningkan hidup awak. Okay, dia kata which are the following statement is true about a body moving in circle at constant speed. Okay, acceleration dia cakap constant. Sepatutnya awak cakap cikgu acceleration tak constant. Sebab V tak sama. Tapi cuba baca belakang ni. Ada perkataan apa ni? Magnitude. Apa maksud magnitude? Ha, apa maksud magnitude? Nilai dia akan sama. Nilai dia betul. Magnitude dia akan adalah sama sahaja. Eh, boleh ke tak boleh ni? Kena tak ingat dah chapter ni semua ni lah. Ingat-ingat lupa. Itulah. Okay. An object move in circular uniform circular motion. Choose a wrong statement. The object move at constant speed. The centripetal is constant. The acceleration is always perpendicular. The velocity is increasing. Apa jawapan dia? Jawapan dia apa? D. Ya, D.
velocity tak akan. Ya, yeah, velocity dia punya magnitude constant, dia mana ada increasing. Okay, which are the following statement about unit of centripetal force? F. F sama dengan apa? Jangan cakap tak tahu eh. Newton. Nah, Newton. When the object experience uniform circular motion, the direction of acceleration is? B. B. B ke D? B, B ke D? Yes, B. B. Yes, towards, the, toward the center. Toward the center. Yang ini move away ni. D ni move AC away. Yang toward the center tu director. AC. Dia AC. Okay, nombor tujuh. The object move at surface toward to the center of Earth. Which are the following statement is about true about gravitational acceleration? The object move from the surface towards to the center. Dia daripada surface nak masuk dalam center. Apa terjadi pada AG? Apa jawapan awak rasa? D. Kenapa jawapan dia constant? Sebab dia daripada surface. Kalau daripada surface, nilai AG awak akan sama dengan nilai apa? Gravity 9.81. So kalau dia masuk pun dia akan ya ke? Pelik je. Saya rasa macam pelik soalan ni. Tak decrease man cikgu. Maksudnya dari mana-mana arah yeah. tu samalah 9.81. Dekat surface sama. Betul. Jawapan dia decrease. Sebab dia adalah A sama dengan formula dia apa? GM over R squared. So kalau R awak makin membesar, A awak makin berkurang. Yang ni saya kena tengok balik kenapa saya tak jawapan lah. Chapter 7 kan? Ha, A lah, betul lah. Jawapan dia adalah A. Gravitational acceleration akan jadi decrease. Sebab formula dia adalah A, kalau dia adalah makin mendekati AG dia akan jadi A, decrease. Ha, tapi soalan dia tak adalah macam ni. Tak ada. Ni soalan tak ada. Tak payahlah orang nak tahu sangat. Okay dah ni. Ha, soalan macam ni ada. Okay, the Newton law of gravitational F equals to GMM over R squared. Which are the following true about G? Ha, G tu apa? Jangan cakap tak tahu. G tu apa? Gravitational constant. Ni universal constant. Yeah, jawapan dia A. What is the best statement describe the gravitational potential between two point masses? Dia sentiasa apa? Dia attract ke dia repel? Ke dia oppose? Dia apa? Gravitational potential dia force dia adalah sentiasa apa? Attract. Attractive. Attract. Yes. Attractive force. So jawapan dia B. Gravitational field strength is also apa gravitational acceleration. Yeah. Jawapan dia adalah C. Gravitational acceleration. Okay. Apa period untuk satellite orbiting the Earth? Maksudnya macam mana? Satellite dia nak orbiting the Earth ni period dia. Period adalah time taken untuk dia complete one cycle. Macam kat kita kat bumi, satu cycle kita adalah berapa jam? Satu hari. 24 jam lah. 24 hours. Okay, yang ini saya bukan nak cerita pasal ni sebenarnya. Saya nak cerita benda lain. Setara saya masih ingat, saya bercerita lah. Yang ini, dia akan T sama dengan apa formula dia, ingat tak? 2 pi square root R cube over GM. Ni soalan dia macam ni. Dia tanya, ini apa? Saya nak tanya awak, ini mass apa? Mass point. Kena ingat mass point. So nanti be careful dekat ni sebab dia akan bagi dua. Satu mass
mass planet. Tak tahulah, saya tak tahulah. Satu lagi adalah mass satellite. Contohlah, saya tak tahulah. So awak nak pilih mass apa? Planet ke satellite? Planet. Planet. Ya, ini planet, ya. Be careful. Ini M ni adalah refer kepada point mass. Okay, lepas tu nak ambil dah? Oh, nak ambil dah. Okay. What is gravitational potential? Apa tu gravitational potential? Ini sama dengan MGH. Mana ada ini cikgu tujuh? Ingat tak gravitational potential? Work done in bringing siapa? In bringing test mass daripada mana? Infinity. Yes, infinity to a point. So jawapan dia B. Work done in bringing a unit mass from infinity to a point. So jawapan dia tu B lah. B. Okay, dah habis. So just ingat-ingat balik lah yang ini, ya. Yang ini. Yang ini soalan dia saya rasa tak susah. Tak susah macam ini, pening-pening. Ini tak ada ni. Aku dah buang lah soalan ni. Soalan ni tak ada. Soalan ni memeningkan hidup awak. Okay, ni tak ada soalan. Macam ni soalan. Macam ni unit. Tadi unit mana tadi salah tu ke? Betul pula unit salah. Okay. Yang macam ni. Yang ni lah saya takut awak confused. Ingat yang constant adalah speed. Tapi yang soalan ni dia akan ada perkataan magnitude. Acceleration kalau magnitude adalah constant. Lepas tu. Sama lah. Ni ingat buat energy theorem adalah change of kinetic energy. Lain tu okey lah kot. Okay, so nanti belajarlah sikit-sikit lagi pasal chapter UPS ni. Kalau boleh dapatlah markah yang bagus lah. Mana saya ni? Power ni kat sini. Okay. Ada berapa soalan lagi? Tak ada. Ada tak? Okay, tak ada aja lah cepat. Aku main. Aku main ke yang suka duduk kat pokok kan? Pokok? Ya. Kan? Kau buat apa? Aja je. Aja nak bercakap-cakap dengan pokok kan aku main. Okay, yeah. So nanti. So, belajar betul-betul assignment tolong siapkan. Tolong settlekan chapter tu. Boleh buat pasir. Okeylah itu je lah kot. Tak apa-apa. Okay, so saya stop dengan Tazbir Kafara. Surah buat us. Okay, bye. Thank you, madam. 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 Ada jeman ni.